guys. Sekarang nak continue shooting di situ saya. Sims di situ saya dekat KL lagi. Underground Garage mereka nak request untuk shooting di situ saya. So next time kita baru shooting A86 dengan Tesla lah. Kali ni kalau boleh kita buat photo shooting untuk kereta ni dulu. Let's on the way pergi ke sana. Five minutes later. Studio. Aku dah nak sampai dah. Jauh juga daripada KL nak datang Klang. Okay. Sampai dah. Ulah mak. Hello brother. Hello. Pusing ah, sini ah. Ha? Pusing ah. Pusing lah. Shooting day. Tempat ni besar juga. Boleh main badminton. Ah, boleh main bola sepak. Nak shooting kereta ni. Sini mereka kebanyakan mereka lain main lampu RGB lah. Kalau korang boleh check out mereka punya Instagram kan. Lampu biru, lampu isyarat lah. Lampu merah, LGBT color. Nanti kan set up dia. Dia kena tutup lampu semua. Dia buka lampu yang macam ni. Baru pro. Panas lah. Asap vape dah keluar dah. Asap vape. Tapi satu round tengok. Dia punya feel kan. Macam dekat Japan tu guys. Guys, hari ni aku tak pakai mic tau. Microphone. Malas tak pakai. Saja nak record sikit-sikit footage bagi korang tengok saja dekat sini. Tengah shooting lagi. Dia usually dia shoot malam. Mereka tak suka shoot petang-petang. Sini semua shoot malam. Kita shoot depan pula, depan. Oh lawa sian. Ni aku pakai elf bar, aku pakai waka, volt vape. Kita shoot semualah. Kita shoot branding sikit kan. Siap. Shooting dah siap. Orang punya shooting. Okay. Sekarang nak tukar location. Push. Dr. Strange. Okay. Dekat sini kita ada bekak najis. Semua ada. Bekak najis, teh, semua ada dekat sini. Ha. Tak apa guys, janji kereta. Okay guys, sampai sini je lah shooting hari ini. I wanna see you now more and more. Oh, memories spread to the third. It's never
korang tunggu gambar daripada Underground Garage, kita tengok dia punya efek macam mana. Okay, ciao. Bombastic side-eye. Criminal offensive side-eye.